Okay, Assalamualaikum. Bertemu lagi. Okay. Alang-alang kan? Okay. Ini sebenarnya saya nak cerita pasal Boba Fett. Boba Fett ni Star Wars lah. Dia muncul dalam... A New Hope ada eh? Empire Strikes dan juga Return of the Jedi. First, saya tengok Boba Fett. Watak Boba Fett ni saya nampak dia macam loser je. Ada ke boleh jatuh dalam gaung. Atau kena gigit dengan binatang. Tapi kostum dia lah cantik. Jadi saya kumpul lah helmet Boba Fett ni. Okay, ni belum buka lagi. Ni sabi mahal tu. Silap lah. Sebab sekarang ni dah keluar model baru Hasbro. So yang ni macam jatuh harga sikit. So siapa nak ni saya jual. Tapi yelah saya dapat modal paling kurang tu. Ni dalam 700 saya beli. 800. Boleh lah. Okay, saya tak mahu cerita sangat pasal Hasbro ni. Kita nak cerita pasal satu lagi helmet Boba Fett, iaitu EFX. Okay, EFX nombor 11013. Boba Fett Helmet Star Wars Empire Strike Backs Precision Scarf Replica daripada EFX. Okay, jom kita buka sekejap. Memang seal ni, tak buka apa lagi. Kita tengok sekejap macam mana helmet EFX ni. Okay, saya macam ni lah. Hari Minggu baru nak belik-belik koleksi yang ada. Kalau tak, tersimpan juga kan. So sorry eh, tak nampak muka. Saya tengah buka. Okay, kita buka. Kita tengok macam mana dia punya rupa. Ini memang unboxing. Ini barang coklat pun kena simpan. Sebab apa? Barang coklat ni penting. Kalau nak jual pun orang nak sekali dengan barang coklat ni. Okey, ini dia helmet dia. Okey. Boba Fett helmet. EFX the Empire Strike Back. Okey, ni letak dia. Okay, ni belakang ni. Okay. Adalah keterangan sikit cerita pasal siapa itu Boba Fett. Dia infamous bounty hunter. Kadang-kadang nampak badan ni kecil je. Macam perempuan pun ada. Jadi itulah. So EFX ni harga dia memang boleh tahan. Sebab dia memang limited. Dia berkurang sikit je. Saya antara yang tak awal lah pre-order. Harga dia pun kalau orang nak pun RM2,000 ke atas confirm lah. RM2,500. Betul. Pergilah check. Silap-silap boleh pergi ke RM3,000 ni. Okay. Okay. Salam. Kita nak unboxing pun. Macam lah. Kena cermat. Benda ni kena cermat. Baru mahal. Tadam. Okay, tu dia. Koyok lah kan. Tapi memanglah kami nak pergi nak Star Wars macam ni. Boleh tak lah. Tahan lah. Teruja kat saya. Tak perlu hati-hati. Tak boleh gopoh-gopoh. Kena cepat. Ini dia. Tadam, macam belah buatan bikai. Okay. Macam ni lah hidup sebagai seorang kolektor ni. Suka mengumpul. Okay. Boba Fett EFX. Okay, ni depan dia. Okay. Ni tepi. Dia dah nampak better damage dah pun. Memang superb lah binaannya ni. Okay, dalam. Oh, kosongnya eh. Jom kita test dulu. Masuk kepala tak.
Cantik lah. Saya puas hati. Ada dented. Okay. Kita cover leher. Kita cover tutup terus. Ya. Nice. Eh, apa tau? Mana dia boleh setampang eh? Ya, COVID-19. This doorway. This is Boba Fett. Ting. Ting. Okay. Macam ni lah saya. Duduk rumah. Penat. Beli barang semua. Oi, lama ni pun lama. Ni pun lama. Tak apalah, kita ceritalah pasal Boba Fett ni. Nantilah mungkin akan diperhalusi balik pasal watak dan karakter ni. Sekarang ni pun dah ada Mandalorian. Saya pun minat watak Revan. Dia pun Mandalor. So, Mas Revan dia ambil part sini saja. Nampak tak shape Revan? Shape Revan. Okay. Ni lah dia, Boba Fett. Empire Strike Backs. EFX. May the Force be with you. Zainal Abbas, COVID-19 please go away. Hari ni entah ke berapa tapi dah nak raya. Hari ni hari Ahad 17 hari bulan Mei. Pukul 2.30. Okay lah, saya pun nak mandi, nak solat Zohor. Keep in touch, follow saya. Subscribe, click the subscribe tepi tu. Tepi tu, okay, subscribe. Okay, Assalamualaikum.